Hai. Nah tengok muka pula. Tadi dengar suara je kan? Dapat kat mana gambar kat wadah tu? Tak mau habak, tak mau habak. Adalah. Orang cekak. Duduk seorang-seorang ni baru habis kelas. Lift rosak, tak siap-siap lagi. Tak larat anak-anak tingkat 6. Jadi tumpang lah bilik ni. Bilik macam mini library lah. Ha, tu mini library untuk budak petang. Tapi budak petang tak ada. Ha, bolehlah tumpang sini. Cikgu yang seorang lagi yang in charge ni, dia ada kelas. Ha, tu dia ada meja Jepun. Ha, tu meja Jepun je. Macam tu lah. Meja Jepun. Mana je? Ha, tu dia meja Jepun. Ha, ni orang bukan orang Jepun lah. Ha, ni orang Melayu. Orang Melayu, orang kampung Langgak. Awak sebenarnya boring tau. Penat. Aduh, penat cakap tadi tengok suara pun tak berapa. Lama tak melawak tu. Hai Aziz, Nani, Kak Jem. Kak Odah tak apa, dia duduk mai. Satgi dia muncul eh. Satgi dia tenggelam timbul. Ha, dia tak apa, dia tenggelam pun satgi sat ya dia timbul. Sorry, gelok sakan. Tak apalah, bagilah chance kat aku. Aku tengah boring. Tak apalah, nak buat kerja sikit. Ha, pergi boleh lah nak WhatsApp-WhatsApp. Pergi buat kerja sikit. Tak ada orang. Tak ada orang berani lah. Tak ada orang bebas lah. Ha, gelok menilai. Kalau orang dengar tak tahulah. Tak cukup tanah. Okay lah, cikgu apa ni. Cikgu apa ni buat kelas aku. Tak apalah, dengar hampa je. Ha, dengar orang baik, baik. Skimo. Okay, bye.